Okey baik. Aa, jadi sebelum kita mulakan kelas kita, sama-sama kita bacakan doa dulu lah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma aftah alaina hikmataka wa ansyur alaina min khaza'ini rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi syrah sadri wa yassir li amri wa hlul uqdata min lisani yafqahu qawli. Amin. Okey boleh dengar suara cikgu jelas ke? Ya. Mati, jelas, jelas. Jelas. Okay, jelas. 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 Baik. Jelas. Orang uh, ya. Baik, cikgu dah buka paparan screen uh, skrin belajar. Dah nampak ke matematik tahun lima? Nampak. Ah, nampak. Oh, nampak. Okey, baik. Alright. Nampak. Baik, kalau macam tu cikgu mulakan eh. Baik, bismillahirrahmanirrahim. Okey, hari ni kita teruskan dengan pelajaran matematik kita. Okey untuk kelas Daisy saya minta maaf lah ni eh. saya cakap dalam bahasa Melayu lah tak cakap bahasa Inggeris lah sebab kelas ni oh, dah campur-campur oh. lima tulip ada, lima orkid pun ada Okey tapi saya ingat tak ada masalah yang penting kita belajar dulu ha ilmu tu kita dapat dulu Okey baik untuk hari ni uh, kamu akan belajar masih lagi tajuk masa dan waktu memandangkan modul kita pun dah selesai modul tu cikgu nak cover yang tahun 4 punya yang kamu tak belajar tahun lepas jadi yang tajuk yang cikgu nak ajar hari ini berkaitan dengan tahun lima lah. Okay. Baik, uh, hari ini kita akan tengok perkaitan dalam masa yang mana kamu akan belajar nak tukar unit masa melibatkan pecahan. Okay, ada enam benda yang kita akan tengok pada hari ini uh, iaitu kita nak tukar pecahan jam ke minit, okay, hari ke jam, tahun ke bulan, okay, dekat ke tahun, abad ke dekat, abad ke tahun. Oh, Banyaklah sikit kan, tapi tak ada masalah benda ni mudah saja. Mari kita tengok yang pertama Okay, kita nak tengok macam mana kita nak tukar uh, Pecahan jam ke minit Okay, kalau kamu tengok uh, sebelum ni cikgu ada bagi nota dalam modul tu uh, Kalau ada yang baca lah Okay, cikgu ada tulis formula Macam mana perkaitan antara jam dan minit Okay, jam dan minit Satu jam bersamaan dengan 60 minit Jadi macam mana kita nak dapatkan 60 minit jam ke minit kita darab saja dengan dengan 60. Kenapa satu jam 60 minit? Okey, nampak jam kan bulat kan? Okey, kalau kamu buat pusingan yang lengkap. Okey. Kalau kalau ada jam kat rumah tu boleh tengok lah. Okey, jam bulat tu. Kita. Okay, Okey, satu kitaran lengkap jam ni ada 60 60 minit. Ha, sebab tu lah kita kira satu jam sama dengan 60 minit. Okey. Baik, sekarang kita tengok pecahan. Pecahan jam ke minit. Okey, kat sini dia bagi soalan 1 per 5 jam. Soalan ni saya ambil daripada buku teks. Okey, buku teks lebih mudah lah. Nanti kamu nak rujuk pun senang. Okey, 1 per 5 jam sama dengan berapa minit. Okey, ada dua cara. Okey, cikgu tunjukkan cara yang pertama dulu. Okey, yang pertama, kamu ambil pecahan ni. Okey, kamu nampak tadi formula cikgu tunjuk ni 1 jam 60 minit kan? Kita kena darab dengan 60 kan? Konsep dia sama juga. Okey, satu per lima. Okey, nak tukar kepada minit, kita darabkan dengan enam puluh, minit. Begitu sahaja. Yang jadi masalah ni apa? Ha, macam mana nak kira cikgu? Tak erti nak kira? Ha, itu ni masalah kamu. Nak tulis macam ni tak ada masalah. Okey, baik. Tengok macam mana nak buat. Okey, ingat cikgu pesan ni. Kalau jumpa pecahan, nak darab dengan satu nombor bulat. Okey. Ingat ni, yang pertama atas ni, pengangkar ni. Satu darab dengan enam puluh. Okey. Dapat jawapan bahagi dengan bah bawah. Okey kan? Ah, eh? atas. Haa, ah, macam ni. Atas darab tepi dapat jawapan bahagi bawah. Ha, ini kalau lima tulis selalu saya tekankan benda ni. Kalau kita jumpa pecahan darab dengan satu nombor bulat, oh ingat, nombor yang atas darab dengan tepi dapat jawapan bahagi dengan nombor yang di bawah. Okey, macam mana kita nak buat? Okey, sekarang kita cuba buat. Okey, perhatikan betul-betul satu. Satu darab enam puluh sama dengan enam puluh. Okey, kita dah selesai dah. Atas darab tepi. Dah dapat jawapan enam puluh. Bahagi dengan Bawah. Bawah bawah apa? Li? Lima. Okay. So kita buatlah bentuk lazim. Okay. 60 bagi dengan lima. Okay. Bentuk macam ni. Ha, saya faham. Ada lagi yang pening-pening. Okay. Yang mana uh, sesetengah orang yang masih belum mahir bahagi tu uh, dia akan merasakan mana satu nombor nak duduk di dalam, mana satu nombor nak duduk kat luar. Okay. okay. Ha, uh, contoh macam ni. Okay, dia tak tahu ni. 60 duduk di dalam ke 60 kena duduk dekat luar? Okay, tolong tolong mute kan eh. Sekejap, eh. Okay, baik. Saya sambung. Okay, ingat kan eh, kalau bahagi, nombor yang datang dulu duduk dekat dalam. Okay, ha, macam 60 ni datang dulu, so dia duduk di dalam bahagi dengan 5. So, berapa ni? Berapa darab dengan 5 sama dengan 60? Okey. 1 darab 5, 5. Okey, bagi 1 turun sifar. 2 darab 5, 10. 10. Okey. So, 1 per 5 minit, 1 per 5 jam ini bersamaan dengan berapa? 12 minit. Okey, mudah saja. Okay, ada satu lagi cara dengan menggunakan kaedah lakaran ataupun unitari. Ha, unitari ni macam mana? Okay, kamu lakarkan bentuk jam bulat tu. Okay, kamu tengok pecahan dia. Pecahan dia per berapa? Per lima kan? Okay, pecahan dia per lima. So, kamu boleh pecahkan jam ni kepada lima. Lima bahagian. Atau tak mahu buat bentuk bulat ni pun tak apa. Tak ada masalah. Buat bentuk petak macam ni pun boleh. Unitari. Okay. Pecahkan kepada lima kotak. Okey, 1, 2, 3, 4, 5. Okey, jumlah keseluruhan kotak ni adalah 6, 60 minit. Okey, berapa yang dia suruh kita bahagikan? Satu bahagian saja yang berlorek. 1 per 1 per 5. Okey, kalau semua ini 60, semua kotak ni bernilai 60. Okey, satu kotak tu bernilai berapa? Satu ni. Bernilai? 12. 2. 12. Okey, 12, 12, 12, 12, 12. So kita tambah semua ni akan dapat balik 6, 60. So kalau kalau kamu buat cara macam ni, Unitari ni, datanglah soalan macam mana pun, insyaAllah kamu akan dapat. Contoh ha, katakan ini 1 per 5 kan? 1 per 5 sama dengan 12. Kalau dia kata 2 per 5, sama dengan 20, 24. Okay, kalau kata 3 per 5, 30, 36 minit. Okay, kalau kata 4 per 5, ada seterusnya. Sampailah kita dapat 55 bersamaan dengan 60 60 minit. Okey. Salah tak salah kalau kita nak guna dalam peperiksaan guna kaedah unitary ni. Tak salah. Okey, asalkan kamu ada lakaran, okey, ada ada jelas kamu punya pengiraan, kamu dah boleh dapat dapat markah. Okey, baik. Sekejap eh. Okey, baik. Kita tengok contoh yang kedua, 8 per 2 jam. Okey. Okey, 8 1 per 2 jam ni, Okey, sama lah macam 8 jam tambah 1 per 2, 1 per 2 jam. Itu maksud dia. Okey. Okey, tengok eh. Ha. 8 jam. Ah. sorry. Bukan, bukan. Maaf eh. Ha. Okey, 8 1 per 2 ni, jam ni bersama dengan 8 tambah 1 per 2, 1 per 2 jam. Okey, jadi apa kita nak buat? Okey, tengok eh. Ha. 8. Okey. 8 ini adalah 8 jam. Kita nak tukar kepada minit, kita kena darat dengan 6, 60, 60 minit. Okey, tengok dapat berapa. Okey, jadi 1 per 2 jam, kita nak tukar kepada minit, kita darat dengan 6, 60 minit juga. Ha, buat asing-asing. Okey, lebih mudahlah. lah. Okey, 8 darat 60 sama dengan 480 minit. Okey, satu per dua jam sama dengan berapa? Satu per dua darat enam puluh. Tiga puluh. Tiga puluh minit. So, kamu tambahlah dua-dua tu. Empat ratus lapan puluh minit. Tambah dengan tiga puluh. Tiga puluh minit. Dapatlah lima ratus sepuluh. Sepuluh minit. Okey. Ini siapa yang tak faham bahagian yang kedua ni? Alia Kasrina boleh dapat? Boleh faham tak ni konsep ni? Boleh. Ha, boleh eh. Ha? Yang lain macam mana? Ada siapa yang masih keliru? Boleh. Boleh haa. Okey saya teruskan boleh. yang kedua. Tak apa video nanti boleh ulang balik. Okey boleh ulang balik. Okey. Kita okay, tengok yang kedua. Hari ke jam. Okey. Hari ke jam. Okey ingat formula dia satu hari sama dengan 24 jam. Okey ingat perkaitan tukar hari ke jam. Okey sama macam tadi juga. Bila kita nak tukar hari kepada jam kita mestilah darab dengan 24 Dua puluh empat. Berbeza dengan tadi jam ke minit sebab nak tukar jam ke minit darab dengan enam puluh. Okey baik kita tengok ini. Pecahan jam hari ke jam. Okey. Yang pertama satu per empat. Okey satu per empat hari ni nak tukar kepada jam tengok ini. Darab dengan dua puluh empat. So kita darab dengan dua puluh. Dua puluh empat. Dua empat ni dua 24 empat 24 24 jam. Sama dengan berapa? Okey. Sama so, macam tadi. Atas darab tepi dapat jawapan bahagi bah bawah. So 1 darab 24, 24. 24 bahagi dengan um, um 4. So kita buat bentuk lazim. Okey. 24 bagi 4, 6 darab 4, 20, 24. So, 1 4 jam, 1 4 hari ni sama lah nilainya dengan 6, 6 jam. Okay. Okay. Siapa yang rasa susah nak buat bahagian macam ni, guna kaedah unitary yang cikgu kita tahu tadi. Okay. Punya buat dia berapa? 4. So kita buat 4 kotak. Okay. Kalau jumlah keseluruhan ini bersamaan dengan puluh 24. Okay. 24 jam. So satu kotak bersamaan dengan berapa? Enam enam jam. So, enam, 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 enam. So, enam darab empat sama dengan dua puluh, dua puluh empat. So, kalau satu per empat sehari sama dengan dua puluh, sama dengan enam jam. Kalau dua per empat, dua belas jam. Okay. Tiga per empat, lapan belas jam. Empat per empat sama dengan dua puluh, dua puluh empat jam. Okay. Ada satu lagi kaedah yang lebih cepat. Ha, siapa yang cekap dah sifir, Okey, dengan guna kaedah permudahkan. Okey, contoh 1 per 4 ni. Okey, darat dengan 24. Ha, siapa yang tiada permudahkan boleh terus buat. Okey, permudahkan uh, penyebut dengan nombor yang tepi tu. Okey, tengok uh, dalam sifir berapa kita boleh permudahkan. Sifir, sifir 4. 1 darat 4, 4. 6 darat 4, 20. 24. Ini lebih pantas lah. Okay, uh, ini kaedah kalau siapa yang dah cakap sifir boleh guna kaedah ni. Okay, so samalah dengan 6. Okay, entah. Okay, jelas yang ni. Ini lebih mudah. Ha? Okay, sekarang kita tengok yang sedikit rumit. Aa, bukan rumit apa pun sebab dia nombor bercampur. Okay, dia bagi pecahan nombor bercampur. Okay, kenapa dia kata nombor bercampur? Sebab dekat pada pecahan ni dia ada nombor bulat dan juga pecahan. Itu nama dia nombor bercampur. Okay, kita teruskan dengan yang kedua ini. Okay, dua. Satu per dua. Hari. Sama juga kita darat dengan 24 24 jam Okay, so kita nak tukarkan dia Okay, kita daratkan dulu Nombor bulat ni Ha, nombor bulat yang besar ni kan? Okay Daratkan dulu Okay 2 darat 24 Okay, selepas so kita dapat itu, kita akan tambah dengan 1 per 2 hari ni Darat dengan 20 24, kita buat satu-satu Okay 24 darab dengan 2 okey sama dengan 48 jam okey so 2 ni adalah 2 hari okey 2 ini adalah 2 2 hari okey 2 hari darang dengan 24 jam sama dengan 48 48 jam okey itu maksud dia okey kemudian kita dah selesai ni 2 ni so sekarang kita darab pula 1/2 jam 1/2 hari ni daratlah dengan 20 24. Separuh ni, separuh hari ni. Okey, separuh hari sama dengan berapa? 12, 12 jam. Kalau tak boleh buat macam tu, kita buat macam tadi juga. 1 per 2 darat dengan 24. So, 1 darat 24, 24, 24 bahagi dengan 2 sama lah dengan 12, 12 jam. Okey, ah, Azri, Muhammad nak tanya apa? Dah tekan kat tangan tu. Azri nak tanya apa? Kita tekan kau. Kita tekan. Okey, okey, tak apa. Okey, tekan ni boleh dapat. Okey, sekarang kita dah dapat uh, nilai 48 jam tambahlah dengan 12 12 jam. So, kita dapat berapa? 48 tambah 12 sama dengan 6 60 60 apa ni? 60 60 jam. Okey. Ah sedang aja. Okey, satu per dua hari. Okey, kalau satu hari tu bayangkan satu bulatan. Kan, bayangkan satu bulatan ni bulatan hari ni. Dalam ni ada 24 jam. Okey, ha, siapa yang rasa pening nak buat tu. So, kita ambil satu per dua. Maksudnya separuh. Separuh daripada 24 ni. Ha, sama dengan 12, 12 jam. Okey, ha, ini satu per dua. Okey, boleh faham eh? Alright, kita teruskan. Okay, sekarang kita tengok tahun ke bulan. Ha, okay, hari ni banyak sikit lah. Kita nak belajar, banyak, kita pun banyak tertinggal. Masa tahun empat banyak orang tak belajar. Ha, jadi banyak orang lah kena cover. Okay, baik. Kita kan kita tengok satu uh, tahun ke bulan. Okay, kita pun dah tahu so, tahun ni ada dua belas, dua belas bulan. Ha, memang duduk kat bumi ni, memang kita ada dua belas bulan je. kalau duduk planet mari, saya tak pastilah. Ha, <laughs> kan? Okay, baik. Uh, tahun ke bulan, sama juga. Kita nak tukar tahun, bagi bulan, kita kena darab dengan dua belas. Okey, kaedah sama juga. Gunakan pecahan tadi, 2 per 3. Nak tukar tahun ke bulan, darab dengan 12. 12 bulan. Okey. Ha, sama macam tadi. Atas, darab tepi, dapat jawapan bahagi bawah. Okey. So, 2 darab 12 sama dengan berapa? 2 darab 12 sama dengan 20. Dua puluh empat. So sekarang dua puluh empat bahagi dengan tiga. Dapat berapa? Lah. Lapan. Okey. So jawapan dekat sini apa? Lapan. Lapan bulan. Ini lapan bulan. Okey. Ini boleh faham ni? Eh? Okey. Kalau kita guna kaedah unitari, Okey. Kita bahagikan setahun tu kepada tiga bahagian. Ha, sebab dia per tiga kan? Ha, so kita bagi tiga bahagian. Okay. Okay. Kes, jumlah kesemua ni dalam setahun kita ada dua belas. Dua belas bulan. So yang dia nak kita, kita adalah dua bahagian daripada tiga bahagian ni. Okay. Kalau lah kesemua nilai ni adalah dua belas bulan, satu kotak bernilai berapa? Lapan. Sorry, sorry. Bukan lapan. So... Sekejap eh, kami ambil lain. Sama dengan empat, empat bulan. Empat, empat, empat. Okey, boleh? Ha, ini kalau guna kaedah unitari lah. Kita bagikan kotak tu pada tiga bahagian. Okey, satu bahagian tu akan bernilai empat, empat bulan. So, empat tambah empat tambah empat akan jadi dua belas bulan lah setahun. Okey, dan kita tengok berapa yang ni nak kita loratkan. Dua bahagian. So, dua bahagian bersamaan dengan lapan, 8 bulan. Okey, yang ni jelas. Jelas. Boleh kan yang lain senyap yang ni? Ha, saya risau juga senyap ni faham ke tak faham? Saya risau juga. Ha. Kalau tanya saya, ha. saya boleh terangkan. Okey eh. Okey, kita dengan yang kedua, contoh kedua, 1 3 per 4 tahun sama dengan berapa bulan? Okey. 1 3 per 4 tahun darab dengan 12, 12 bulan. So kita nak tukar pada bulan kan? So kita darab dengan 12. Sama macam tadi. Okay. Kita darab dulu nombor bulat. Ni nombor bulat ni. Okay. Satu darab dengan 12 sama dengan 12. Okay. Kita akan tambah. Okay. Tiga. Tiga per 4 tahun kita akan darab pula dengan dua. 12. Okay. Tadi kita buat unitary dua per 3. Kan? Kita buat kuota, uh, uh, tiga kotak. Okey, sekarang cuba kita buat kaedah unitari dengan membahagikan setahun itu kepada empat, empat kotak. Okey, kalau empat kotak, satu kotak akan bernilai tiga. Tiga, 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 tiga. Okey, kalau tiga per empat, nah, ini kaedah unitari lah. Kita loretkan tiga per empat, sama dengan sembilan. Sembilan apa? Sembilan, bu. 9 bulan. Ha, ini 12 bulan. 9 bulan. So jumlah semua bersamaan dengan 21 bulan. Ataupun kita guna kaedah darab tadi. Okay kita dah dapat 12 ni tak apa. Okay selesai. 3 per 4 tadi ni darab dengan 12. Okay 3 darab 12 sama dengan 30, 36. So 36 kita bahagi pula dengan Empat sama dengan sembi, sembilan. Sama juga. Guna kaedah unitary pun boleh. Nak guna kaedah pengiraan biasa pun boleh. So jumlah semua tadi adalah dua puluh satu. Boleh lah. Okey, dua kaedah kamu boleh guna. Pengiraan biasa. Ini kaedah satu. Ataupun gunakan kaedah, kaedah kedua. Okey, boleh. Okey, eh. Pastikan kamu catat lah nota. Kalau tak faham pun tu bagi tahu siap-siap. Okey, cikgu akan terangkan balik. Okey, saya teruskan dekad ke tahun. Okey, dekad kita ingat eh, satu dekad bersamaan dengan 10 10 tahun. Okey, ini pengiraan dia lebih mudah sikit. Okey, sekarang soalan dia satu per dua dekad maksudnya separuh separuh daripada dekad tu. Okey, ini kalau kamu tak kira kamu congak pun dah dapat. Kalau jumlah penuh tu 10, 1/2 maksud dia separuh kita tinggal berapa? Kita dapat dapat lima tahun. Ha, itu kalau pandai congak lah. Okay. Untuk yang tak pandai congak, kita kira lah. Okay. Satu per dua. Okay. Nak tukar berada tahun, kita kena darat dengan sepuluh. Sepuluh. Okay. Sama juga. Atas. Darat tepi. Dapat jawapan. Bahagi. Bawah. Satu darat sepuluh. Sepuluh. Sepuluh bahagi dua sama dengan Lima tahun. Mudah kan? Ah mudah ini mudahlah sebab satu per dua kalau dia bagi uh, nilai lain. Ah tapi tak ada masalah. Pengiraan dia sama saja. Konsep nak kira sama saja. Ingat Eh? Ah. Dekat tukar pada tahun darab dengan darab dengan 10. Okey, kalau guna kaedah unitari okey sebab dia bagi dua bahagian saja kan? Ha, ah, dua bahagian. So jumlah kesemua bahagian ni adalah 10 10 tahun. Satu bahagian bernilai li, lima. 5. So dia minta kita lorek satu bahagian saja Dapatlah lima Lima tahun Okay Baik Yang kedua Okey. dua Empat per lima dekat Nak tukar kepada tahun Kita darab dengan Darab dengan sepuluh Okay yang pertama Darab dulu nombor bulan yang dia bagi Dua darab sepuluh Okay Selepas selesai kita darab yang itu Kita kira pula pecahan yang dia bagi ini darabkan dengan darabkan dengan 10. Okey, baik 2 darab 10 sama dengan 20, 20 tahun. Okey. Tambah dengan okey 4 per 5 darab 10. Okey, 4 per 5 darab 10, 4 per 5 darab 10. 4 darab 10 40. Okey. 40 bahagi dengan 5 Okey, 4 darab 10, 40 bahagi dengan bawah. Kita dapat berapa? Berapa? Siapa boleh bagi jawapan? 8. 8, betul. Okey, kita dapat 8. 8 tahun. So, 20 tahun tadi kita tambahlah dengan 8. 8 tahun. So, jawapannya kita dapat 28 tahun. Okey. Baik, 4 per 5 tadi. Ha, siapa yang tak kerti nak darab tu? Haa, kita buat guna kaedah unitary. Okey, buat kotak lima bahagian. Buat penyebut dia lima. Satu, dua, tiga, empat, lima. Satu, dua, tiga, empat, lima. Okey, lima bahagian. Jumlah kesemua kotak ni adalah sepuluh. Sepuluh tahun. Jadi, setiap bahagian ni kita dapat berapa? Dua, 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 dua. Okey, so dia minta kita lorekkan empat per lima. So, kamu lorekkan empat kotak. Dapatlah jumlahnya berapa tadi? La, lapan. Ha, ah itu kalau guna kaedah unitari. Ha, boleh diterima, tak ada masalah. Okey, jelas yang ni? Siapa tak jelas? Jelas. Okey, jelas. Ha? Okay, baik, cikgu teruskan. Okey, abad ke dekat. Ah, Okey, belum abad ke tahun. Abad ke tahun mudah sikit. Okey, kan? abad ke dekat. Ha, ah, ni lain sikit lah. Okey, tapi tak apa. Kalau kamu hafal dia punya formula, Ha, senang je nak buat. Okey, ingat eh. Ha. Satu abad sama dengan sepuluh dekad. Okey, sepuluh dekad sama dengan seratus, seratus tahun. Ha, ingat eh. Ha. Ingat tadi, dekad tukar kepada tahun, kita kena darat dengan sepuluh kan? Ha, kan? Jadi, sama juga abad kepada tahun nanti, lagi ni kita akan belajar, abad kepada tahun sama dengan seratus tahun. Okey, jadi abad kepada dekad, kita hanya perlu darat dengan sepuluh sahaja. Okey, ha, ingat ini dia punya Ya, formula dia. Okey, ha, kalian tengok 9 per 10 di abad kita nak tukar pada dekad, kita perlu darab dengan 10. Okey? Baik. Ha, macam tadi, siapa yang dah cekap uh, sifir tu, ha, ni boleh pemudah ya ni. 10 dengan 10 ni dapat 1. So, kita terus dapat jawapan 9. 9 dekad lah. itu siapa yang boleh buat pengiraan laju lah. Okay, siapa yang belum mahir, tak ada masalah. Kita buat satu persatu. Sembilan per sepuluh darat dengan sepuluh. Okay, puluh dekat lah. Okay. Sembilan darat sepuluh, sembilan puluh. Bahagi dengan sepuluh, sepuluh. Kita dapatlah sembilan de, sembilan dekat. Okay, itulah yang tu. Ha, sama saja. Atas, darat tepi dapat jawapan bahagi Bahagian bawah. Okey. Boleh lah. Eh? Yang ni. Yang ni mudah sikit. Okey. Gunakan telefon mudah pun boleh. Ataupun darab macam cikgu ajaran biasa tu pun boleh buat dah. Okey. Tengok yang kedua. Okey. 8 1 per 5 abad. 8 1 per 5 abad. Tukar kepada dekad. Kita darab dengan 10. 10. Okey. Hati-hati buat ini sebab kita kena selesaikan satu persatu. Kita selesaikan dulu darab nombor bulat. Okey. Kemudian lepas darab nombor bulat, kita darabkan per pecahan yang dia bagi dengan dengan 10. Okey. 8 darab 10 dapat 80 dekat tambah okey 1 per 5 abad darab dengan 10. 1 per 5 abad darab dengan 10. 1 darab lima, 10 10 10 bahagi 5 sama dengan 2. 2. So kat sini kita dapat 2 dia dua dekat. Lapan puluh tambah dua dekat. Lapan puluh dua de dekat. Okey. Okey dah yang ni. Cikgu terlalu laju ke? Tolong bagi respon. Tak. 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 Okay, tak. Eh? Okay, tak. Boleh. Tak. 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 Sangat laju. Sangat laju. <laughs> Siapa yang cakap tu? Okey, okey, tak apa. Nanti boleh ulang balik tau. Cikgu dah record ni, ulang balik. Ah, okey. Okey, tengok yang tak akhir. Rasa yang tak akhir ni. Alright. Abad ke tahun. Okey, abad ke tahun. Okey, tengok sini. Abad ke tahun. Okey, satu abad bersamaan dengan seratus tahun. Nah, ha, ini formula ni kena hafal. Okay. Baik, konsep sama. Nak tukar abad pada tahun mesti darat dengan darat dengan seratus. Okay. Satu per empat abad. Nak tukar pada tahun kita darat dengan darat dengan seratus. Okay. Sama macam tadi. Atas darat tepi dapat jawapan bahagi dengan nombor di di bawah. Okey, satu darab seratus sama dengan seratus Okey, dah dapat jawapan kan? Bahagi dengan nombor di bawah iaitu empat So, kita dapat seratus bahagi empat sama dengan dua puluh lima tahun Okey, ha, ini mudah sikit Sama juga kalau kamu buat kaedah unitary Okey, empat bahagian kan? Kamu buat dua empat kotak Okey, satu, dua, tiga, empat. Okey, jumlah ke semua kotak ni adalah seratus. Okey, nilai bagi setiap kotak yang dibahagikan itu adalah dua puluh, dua puluh lima. Dua puluh lima, dua puluh lima, dua puluh lima, dua puluh lima. So, kalau kamu campur semua dua puluh lima ni, dapatlah seratus. So, tengok apa yang dia nak kita loretkan satu bahagian saja. So, kalau kita loret satu bahagian. Dapatlah dua puluh, dua puluh lima tahun. Okey. Tengok contoh yang kedua. Tiga puluh dua, satu per sepuluh abad. Okey. Tiga puluh dua, satu per sepuluh abad. Kita nak tukar kepada tahun, kita darab dengan seratus. Okey. Yang pertama, darab dulu nombor bulat yang dia bagi. Tiga puluh dua, darab dengan seratus. Oh, masuk lewat ni. Okey. Kemudian dah dapat jawapan tu nanti kita darabkan pula pecahan yang dia bagi ni. Satu per sepuluh. Darab pula dengan serah seratus. So, tiga puluh dua darab seratus sama dengan tiga ribu dua dua ratus. Okey. Ni tahun lah. Ha, jangan terkejut. Biasa tu abad. Okey. Kemudian tambah ah ha, ni kita nak cari sekarang ni. 1 per 10 ni 1 per 10 abad ni bersamaan dengan berapa tahun. Okey. Dua cara. Yang pertama kita guna cara biasa yang cikgu tunjuk tadi tu. 1 per 10 darab dengan 100. 1 darab 100. 100. 100 bahagi 10. Sama dengan 10. 10 apa ni? Sepuluh 10 sepuluh tahun. Okey, ataupun nak guna kaedah kedua, kaedah unitary. Okey, sebab satu per sepuluh kamu kena bahagi kotak ni kepada sepuluh bahagian lah. Ha, ah, bahagi. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan, tu dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan, sepuluh. Okey, ada sepuluh kotak. Jumlah keseluruhan kotak ni adalah seratus.

So kita tambah dua-dua 3,200 tahun tambah 10 tahun Dapatlah 3,210 10 tahun Okay Ha, senang saja. Okay ulang balik Kena buat rajin bulan gaji lah Matematik kena rajin buat latihan Okay tak rajin buat latihan Kalau sehari takak buat uh, 2-3 soalan tak jadinya Okay Kamu tengok sekolah Cina sampai beratus soalan Seminggu Okey, bahagia sendirilah. Bukan banyak soalan dia buat sampai satu hari. Okey, baik. Uh, Okey, ini tugasan. Okey. Buat latihan muka surat 53. Buku aktiviti. Okey, buku aktiviti. Bukan modul lah. Ha? Modul kita dah habis dah. Ini. ah ha, ni. Buku aktiviti ni. Okey, muka surat 53. Cuba tengok. Kalau siapa yang dah buat sendiri tu tak apalah. Okey. Ha ni. Okey, buat A dengan B. Buat semua sekali. Tak banyak pun soalan, sikit saja. Ah, uh, bukan kata nak kena siapkan hari ni juga, tak ada. Okey. Buat pelan-pelan. Okey. Ah, uh, kalau boleh siapkan sebelum uh, hari Rabu lah. Sebab hari Rabu nanti cikgu nak bagi tugasan baru pula. Okey, berkaitan cikgu. dengan perpuluhan. Yeah. Kan ya. Eh, terempuk eh. B ada? Eh, lima puluh tiga buat semua lah Haz Hazi, buat buat semua Li, Saya sebut lima puluh tiga tu, semua, semua sekali Ah, Kalau saya kata lima puluh tiga A, maksudnya buat A sajalah Kalau saya kata lima surat lima puluh tiga, tak ada A, B tu pun buat semua lah Okay Ya okay, yeah. Yang kalau lima dz Z, kata saya ke? Ah, okay, baik Ah, untuk tahun lima Desi, kalau dah siap latihan ni, tangkap gambar Okay, tangkap gambar latihan kamu tu bagi jelas lah. Hantar pada Cikgu Fiza untuk Cikgu Semak. Lima tulip hantar pada saya, Cikgu Hakimi. Lima orkid hantar pada Cikgu, Cikgu Kamel. Okay, boleh eh? Ha? Okay, bukan kata nak kena siap segera-segera. Tak ada. Okay, kalau boleh seboleh-bolehnya siapkan sebelum kelas kita yang seterusnya pada hari Hari Rabu. Tak apa, buat pelan-pelan. Satu soalan ni ambillah lima minit untuk yang masih uh, belum kuasai sifir tu ambil masa sikit. Okay. Siapa yang lemah sifir, ingat lagi tak macam mana kita nak buat? Ha, lima tulip. Apa kaedah cikgu bagi tahu kalau kita lemah sifir? Usai ini Usai ini ada tak? Tulis sifir kat tepi. Ha, yelah tulis sifir kat tepi. Tapi apa kaedah dia? Ha, ingat je Haziq kan, Haziq? Haziq, apa kaedah dia Kalau kita lemah sifir? Kalau kita tak hafal sifir? Kita guna kaedah apa? Tambah Berulang Tambah berulang Okay? Ini untuk orang yang lemah sifir Sementara dia nak boleh hafal sifir Dia gunakan kaedah tambah berulang Macam mana kata tambah berulang? Tak apa, cikgu bagi sedikit bonus kat sini Okay? Contoh katakan sifir Ha ambil CP berapa? CP 13 lah Ha contohlah kata CP 13 Okay kita mulakan dengan 1 dulu 1 darat 13 13 okay Baik macam mana kita nak dapat 2 darat 13 Okay cara dia ambil nombor yang sebelum Apa nombor sebelum? 13 Ha nombor sebelum 13 kan kita tambah dengan nombor yang kat atas Dapatlah 20 26 Okay macam mana nak cari 3 tiga? 3 tiga darat 13 dapat berapa? So ambil nombor sebelum. Apa nombor sebelum? 20? 26. 26 tambah dengan nombor kat atas sekali tu. Yang cikgu bulatkan tu. So kita dapat 30. 39. Sampailah 9. Kamu boleh buat. Okay. Tambah berulang ni. Uh, kamu selalu hafal sampai sifir 12 kan? Jadi kalau kamu dapat sifir apa ni sampai sifir yang lebih besar lah. Ha guna kaedah tambah perulang ni senang kita nak selesaikan terutamanya bila kita dapat soalan bahagi. Ha okey bila dapat soalan bahagi memang kena buat tambah perulang kalau nombor dia tu berlebih pada sifir 12. Okay. Ha okey. ini cara ni memang memang berkesan. Okey kaedah tambah perulang memang berkesan untuk orang yang lemah okay. bila, ha? okay. apa sifir. Okey. Jelas eh? Okey ada apa-apa nak soalan ada cikgu? Tak ada. tak ada. Okay, baik. Untuk kelas on Untuk kelas online, uh, cikgu akan cuba. Okay, kelas online ni cikgu akan cuba buat seminggu sekali lah. Okay, cikgu akan cuba buat seminggu sekali. Untuk kelas hari Rabu ni, cikgu akan buat rakaman video. Okay, cikgu akan rakam video pengajaran. Cikgu akan masukkan dalam channel YouTube cikgu lah. Jangan lupa subscribe. Okay, tekan like. Ah, uh, itu kamu nanti senang nak, nak tengok video-video pengajaran dalam tu. Okey, baik. Sebelum kita bersurai, pastikan kamu dah isi kehadiran pada link ya. yang cikgu bagi. Dah isi dah. Okey, jap eh. Ha ni. Dekat sini. Atas sekali, atas sekali. Atas sekali kamu tengok. Mana perginya? Hilang dah. Jeng, jap cikgu bagi balik. Sekejap eh, cikgu bagi balik. Mana link ni? Ada orang kata delete ke apa? Weh, siapa buka lagu tu? Okay, ni cikgu bagi balik link. Ah ha, ni, ni link kehadiran Eh. Siapa yang belum isi tu, ha, boleh tekan. Isi kehadiran. Ah ha, lepas tu, Ha, bolehlah buat uh, buat tugasan yang cikgu bagi tu. Okey, ada apa-apa soalan lagi tak sebelum itu surai? Tak ada eh? Tak ada. Okay, tak ada. Okey, tak apa. Kalau kawan-kawan kamu tanya yang mana tak dapat masuk kelas hari ni, cakap kat dia orang, tak apa. Uh, video pengajaran hari ni cikgu akan masukkan link dia dalam grup WhatsApp. Nanti dia orang dia orang boleh tengok uh, lepas ni lah. Mungkin okay. tengok malam ke esok ke, uh, itu tu pulanglah. Okey? Baik, jumpa lagi. <coughs> uh, InsyaAllah. Kita jumpa lagi hari Rabu ni ni. Ha? Cikgu akan letak link uh, YouTube lah. Uh, rakaman pengajaran cikgu. Okay, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. <coughs> okay, bye. <coughs> bye. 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 Bye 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 Terima kasih okey sama-sama terima kasih cikgu terima kasih cikgu sama-sama terima kasih cikgu terima kasih cikgu bye sama-sama bye jumpa lagi assalamualaikum salam 拜拜。Bye bye. day.